Baru 42 orang, dah pukul 11, seminit dah. Boleh kita start? Kita mulakan kelas kita dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Selamat pagi pada yang non-Muslim. So hari ni our target kita nak sambung discussion untuk parts paper 6, okay, biology 0610/63 alternative to practical paper. Okay, previous class on Saturday kita dah discuss macam mana cara nak tabulate data, dan kita dah discuss macam mana nak jawab soalan kalau dia tanya kita conclusion. Okay. Ni dah masuk. Wait tadi tu, wait network kot. Dah start dah. Ni? Dah start dah. Tu dia buat tu nak bilik tu. Dengar tak suara? Bagi feedback sikit. Boleh dengar tak suara teacher? Clear tak? Dengar. Alhamdulillah. Okay guys. So, kita dah discuss hari tu macam mana cara nak buat data, tabulating data. Okay. The first column kena ada MV, the second column kena ada RV. RV biasanya ada initial, ada final. Okay. And then kita dah cuba buat latihan yang ni and saya dah show this is the answers. Ada tak korang sambung jawab yang seterusnya? Tak boleh nak contact korang direct lah. Sepatutnya macam adalah beberapa orang yang hantar, so bolehlah check betul tak korang jawab tu. Barulah ada dua hala. Tak ada siapa pun nak request nombor telefon teacher nak tanya ke apa ke. Rugi tau korang belajar betul-betul. Sayang. Nanti korang dah nampak kan my screen? Nampak. Okay. So conclusion kita dah tengok, untuk jawab conclusion korang kena tahu yang responding variable ada dua jenis, satu observe responding variable, satu lagi abstract responding variable. Apa beza antara kedua-dua ni? Satu, benda yang kita ukur. That is observe responding variable. Kita buat eksperimen tu, lepas tu kita nak ukur apa. And then kita akan dapat data daripada situ. That is observe responding variable. Kalau abstract responding variable ni, apa yang kita kena calculate. Daripada result tadi tu, kita kena translate dia menjadi, kita kena masukkan dalam formula, dapatlah satu data. Biasanya abstract responding variable ni kita dapat dalam bentuk rates. Okay, so nak kira rate kena ada formula kan. So that is the abstract responding variable. Why kita kena tahu benda ni? Because bila kita nak tulis conclusion, okay, conclusion adalah MV plus ARV plus relationship. Okay, kita dah tengok hari tu eksperimen kita ni. In higher temperature, it increase the rate of osmosis. Okay, ingat lagi tak eksperimen yang kita buat hari tu? Ingat lagi tak? Korang lepas kelas hari tu sambung tak buat latihan? Yang ni tak best lah cakap seseorang ni. Okay. Kalau masih ingat, this is our experiment. Sambil kita dalam paper 6 dia memang wajib. Masa kita membaca soalan, you can identify apakah MV, apakah RV, apakah CV. Because all those will be asked in the question seterusnya. So, kalau kita dah label, kita dah tanda which one is MV, which one is RV, which one is CV. So, you just ambil sahaja apa yang kita dah line tu, masukkan dekat dalam jawapan. Tak perlu dah nak baca sekali lagi. Lepas tu baru nak cari yang mana satu MV, mana satu RV. Jangan macam tu, okay? So, dapat kita soalan, you baca soalan tu sambil you underline, sambil you identify. With that, you akan like seriously understand apa yang you baca dalam soalan tersebut.
Okay, so kita dah mention hari tu bila you jumpa soalan paper 6, dia tulis a student investigated. Start selepas perkataan tu mestilah MV. At the end mestilah RV. At the end of the ayat tu. Okay. Kita dah belajar dah yang hari tu. This is our data. This is the responding variable. That is the initial data. Unit dia adalah mm. And then kita dah ukur dah yang ni. Cik pun dah show macam mana cara nak ukur nak baca the thermometer. I think ada someone tak put the. Sekejap I mute. Macam mana I nak mute? Okay. Right. Ada orang nak masuk ke? You will be okay, sikit ni ada 63 orang je. Macam hari tu lah 60 lebih juga yang stay. Okay. I believe yang 60 lebih ni memang nak belajar kan? Okay. After 20 minutes, lepas kita dah ukur initial length of the resin, kita rendamkan the resin inside hot water dengan cold water. After 20 minutes baru kita take out and then kita ukur. Okay, what actually happened during the immersing of the resin? Apa yang berlaku pada resin ni bila kita rendam dia dekat dalam air, hot dengan cold. So what happened is resin kita tahu dia kering kan. So dalam dia tak ada air. So water potential dekat dalam resin adalah rendah. Bila kita immerse dia dekat dalam air, so water potential outside of the resin is high. And we understand that dalam osmosis, water akan move daripada water potential high ke tempat yang water potential low. So water akan diffuse into the resin by osmosis. Okay, that cause the resin increase in size. Daripada dia shrink dia jadi turgid. So dia punya perubahan shrink to turgid. Apa yang shrink to turgid? The resin. Because of that, length dia akan bertambah. Selain daripada length dia bertambah, apa lagi yang berlaku pada the resin? Selain daripada length, kita mungkin juga boleh ukur dia punya mass. Kita boleh ukur mass before and then mass after kita immerse the resin. Okay, so that is the idea. Hopefully semua orang dah understand. Sebab tu nanti kita jumpa, kita dapat tahu dia punya conclusion of this experiment. Okay, higher temperature. Sebab kita ada dua temperature kan, hot dengan cold. Higher temperature increase the rate of osmosis. Kenapa higher temperature boleh increase rate of osmosis? Because higher temperature akan increase movement of molecule of water. Water tu dia akan dapat kinetic energy yang lebih. Okay, suhu yang tinggi akan menyebabkan molekul mendapat kinetic energy yang lebih, so dia akan lebih banyak boleh diffuse into the resin by osmosis. Okay. Next question. Dalam IG sesi paper 6, after dia dah tanya tu, mesti akan ada question ask you variables. So dalam question ni, dia minta apa? State one variable that was kept constant in this investigation. So masa ni lah, senang je korang terus pergi dekat jawab yang kita baca tadi.
Lepas tu kita cari yang mana satu kita label sebagai CV sebab dia minta kita constant variable kan. So you boleh pilih constant variable yang ni. Apa tu? Time to immerse ataupun duration to immerse the resin. Okay, this is duration to immerse resin. Okay, boleh jadi CV. Lagi 10 pieces of resin being used. Lagi 50 ml of water being used into 50 ml of hot water and 50 ml of cold water being used. Those are the CV. Okay, boleh ya? CV tu apa? CV is constant variable. Okay. So boleh bagi type of resin juga. Type of resin, species of resin, type of fruits also can. Volume of water added, yang ni berapa tadi? 50 centimeter cube. centimeter cube, yes. Lepas tu, you boleh bagi jawapan number of amount of resin. Tak sebut number, terus sebut 10 pieces of resin also can. I prefer macam tu sebab memang kita buat dalam eksperimen tu kita pakai berapa? 10 pieces of resin. Okay, orientation of resin. Orientation bermaksud bila kita susun dia touch end to end. And then resin tu mesti susun macam ni, bukan susun macam ni. Tetap orientation dia semua macam ni, macam ni, macam ni, end to end. Memanjang. Kalau nak susun macam ni, semua susun macam tu. Kalau nak susun macam ni, semua susun macam ni. Mendatar. Okay? So, orientation of resin tu pun boleh jadi kita punya constant variable. And time left in the water, time to immerse the resin. Duration of time to immerse the resin. Kalau I akan sebut terus 20 minutes immersing time of the resin. Settle. Confirm betul. Okay. Next question. Suggest why it was better to measure the total length of 10 resin touching end to end rather than measuring the length of the resin. Kenapa kita letak 10 terus compare tu bukan 1? Sebab kalau 10 dia akan show perubahan yang lebih besar. Perubahan yang lebih besar tu senang nak ukur berbanding kalau 1 kita nak tengok tu mungkin akan berlaku parallax error. Mata kita baca salah. So kalau kita letak 10 terus dia akan tunjukkan perbezaan yang lebih besar. So yang tu senang nak ukur. Okay. A large group will give a larger change. Larger measurement is more accurate. Boleh dapat? Cina tak laju kan? Okey kan semua? Okay, next. Okay. Nak tengok. Next question. Sekali lagi baca dan underline. Okay. A student investigated. Nampak? Sekali lagi dia ulang. Dia buat satu lagi soalan dalam soalan nombor 1C. A student investigated. Exactly after that, the effect of different concentration of sodium chloride solution ni apa? Manipulated. CV pula dah. Apa nama dia? Manipulated variable. Yes, manipulated variable. On osmosis in potatoes ni apa? Responding variable. Yes, this is responding variable. The student used this method. Apa dia buat? He made 4 different concentration of sodium chloride solution in separate test tube. Ini apa? Ini adalah ayat MV. Cut a piece of potatoes into 5 cylinder that are approximately the same length and diameter. Dia nak buat apa ni? Dia guna 5 cylinder of potatoes and then same length, same diameter. Ini dia nak buat apa? Dia nak constantkan the variable. Measure and record the mass of each potato cylinder. Ini adalah
RV initial. Put one potato cylinder into a test tube containing distilled water and put one potato cylinder into each of the 4 test tubes containing different sodium chloride solution. Leave the potato cylinder in the test tube for 30 minutes. Sekali lagi kita jumpa CV. Okay. After 30 minutes, remove the potato cylinder from the test tube. Dry the potato cylinder with a paper towel and measure and record the mass of each potato cylinder. This is the RV final measurement. State the variable that was measured. Dependent variable in this investigation was measured, mestilah RV. So responding variable tu Malaysia pakai terms itu. Kalau UK, diorang akan guna dependent variable. Dependent variable samalah dengan RV. Okay, kalau dia kata independent variable sama dengan MV. Independent variable. Independent dengan dependent. Okay, boleh dapat beza dia. Terms ya, jangan salah jawapan because of you tak tahu terms yang digunakan, rugi. Okay, kalau depends, that is what we measured. Kalau independent, that is apa yang kita tetapkan. Okay, so jawapan yang ni mestilah mass of potato cylinder. Kita ukur initial dengan final. So you boleh letak initial mass and final mass, final mass of the potato cylinder ataupun mass of the potato cylinder adalah dia punya yang kita measure. Kita ada 2 measuring tadi kan, initial dengan final. Okay, using the information in table 1.1, calculate the percentage in mass for the potato cylinder in 0.8 mole. 0.8 mole adalah kat sini. Percentage change. Yang lain dia dah bagi dah percentage change, tapi yang 0.8 dia tinggalkan. Dia minta kita kira. Markah dia berapa? Markah dia 3. Okay, kalau percentage change in mass, korang always remember dia punya formula adalah, siapa ingat saya bagi formula dia hari tu? Mestilah final minus initial divide by initial times 100. Sama dengan final dia berapa? Final dia adalah 0.82. Tolak dengan initial dia adalah 1.14. Divide by 1.14 times 100. So berapa dia punya result? Negatif 28.07. Tapi dia bagi satu lagi arahan, dia nak kita tulis jawapan dalam bentuk 1 decimal place. Bila 1 decimal place, maka kita convert dia jadi negative 28.1. Okay, dapat? Okay, so you akan dapat jawapan macam tu. Markah akan diberi kat mana? First sekali, markah diberi kalau you dapat bacaan ni betul. You ambil bacaan ni betul, you dapat MP1. Nombor 2, you dapat this one, MP2. Nombor 3, you bagi 1 decimal place yang ni, you dapat MP3. So full mark 3. Soalan ni senang. Okay, they always ask question macam ni dekat paper 4 ada, dekat paper 6 pun ada. And formula dia sama je. Mesti final minus initial divide by initial times 100. Kenapa nak kena identify ni betul-betul? Because dia akan bagi nilai-nilai negatif tu. Dapat positif ke dapat negatif. Kalau you bagi sepatutnya nilai dia negatif, tiba-tiba you letak positif, salahlah jawapan dia. Okay? Alright. Senang. Next adalah teknik menjawab graf. Okay.
Using the data in table 1.1 and your answer in 1C2, plot a line graph on the grid of the concentration of sodium chloride solution against the percentage change in mass. One axis has been started for you. Okay, teacher nak bagi tips untuk menjawab soalan graf. Dengar betul-betul. Kalau kita buat table, the first column adalah MV. The second column adalah ORV. Okay, bila kita nak buat graph, you kena ingat X always MV. Y always RV. Tak payah fikir-fikir, terus tulis. Bila you baca soalan, macam soalan tadi kan, kata apa tadi? MV always dekat paksi X. So you baca soalan ni, kata dia cakap apa? Plot a line graph on the grid of the concentration of sodium chloride solution tu kita tahu dia adalah concentration of sodium chloride solution tu kita tahu dia adalah MV kan? So dia mesti duduk dekat paksi X. X axis. While change in mass adalah RV. RV mesti duduk dekat Y axis. Kenapa ni? Bateri okey je. Okey. Okey, dalam IGCSE, so far setakat teacher mengajar IG since 2014. That is the first year kita orang ambil IGCSE. MRN Semta is the pioneer waktu tu. Okay, since 2014 sampailah 2023, I pernah jumpa ketiga-tiga jenis graf ni. Okay, ada line graph, ada histogram, ada bar graph. Tiga jenis ni. Yang lain I tak pernah jumpa. Okay, so for me, you mesti kena tahu cara nak construct these three type of graph. Kalau kita tengok dalam syllabus akan cakap dia boleh dia boleh minta kita buat pie chart. Dia boleh suruh kita buat macam-macam jenis graph lah. Tapi yang I pernah jumpa 3 jenis ni sahaja. Okay, bila kita nak buat graph, okay, ni I bagi sebab yang lately 2022, 2023 kita jumpa line graph sahaja. Okay, so line graph bila kita nak buat, make use of the space. You kena dia pilih paksi tu kena nice, kena cukup besar supaya you will use the space given. Dalam IGCSE, you punya kertas graf tu, dia tak akan asing tau. Dia akan bagi you space macam ni. Korang pun dah tengok dalam kertas soalan korang tu kan? Macam tu dia bagi. Dia tak bagi satu kertas graf. Dia hanya bagi space macam tu je. And that is reason why dia buat dekat sini sikit je ruang. Sebab dia tak nak korang conteng dekat kawasan ni. Jangan tulis apa-apa kat sini. Salah. Kalau you nak labelkan dia paksi, you punya label adalah dekat sini. Untuk paksi Y axis. Nak label dia kat situ. Dekat sini adalah X axis. You punya label mesti dekat sini. Okay, that's why kat dua bahagian tu dia open, dia bagi space kosong. Ada reason kenapa dia biarkan dekat situ kosong, banyak ruang. Dia nak korang label dekat situ untuk the axis. Okay, apa yang cakap tadi? Kalau kat X axis dia mestilah MV. Kalau dekat Y axis mestilah RV. Boleh dapat? Tu tips tau. So next, korang kena jawab paper 6. Semua jadi senang. So dah tahu dah cara nak jawab. Teacher dah bagi korang kertas, kalau korang cuba buat dekat latihan tu, memang korang dah boleh jawab paper 6 dah. Baru belajar 2 topik kan, 3 topik. Tapi dah terror dah. InsyaAllah. Okay,
Satu, kena make use the space given. Space yang dia bagi tu you kena guna sekurang-kurangnya 3/4 of the space mesti ada graph. 3/4 of the space given mesti kena ada graph. Lepas tu masa kita nak plot, you advise untuk guna sama ada tanda cross ataupun tanda macam ni. You buat bulat, lepas tu you circlekan bulatan tu. Okay, so macam ni boleh, macam ni pun boleh, tak kisah. Okay, and then must join all dot using ruler. Dalam IG, biology dia simple je. Dia akan minta you sambung point ke point. Yang mana you plot, yang itu sahaja kita sambungkan dan jadikan dia graph. Tak boleh lebih daripada apa yang dia minta kita plot. Okay. And bila kita buat sambungan dot to dot, yang ni dipanggil line of best fit in biology. Okay, line of best fit. Kalau dalam physics, line of best fit dia lain tau dengan biology. Kalau biology, line of best fit dia adalah sambung point ke point menggunakan pembaris. Itu sahaja. Lepas ni kita akan buat sama-sama, okay? Alright. No extrapolation. Nanti I show you macam mana extrapolation tu. Kita tak nak tahu buat extrapolation sebab extrapolation akan menghilangkan markah kita. Alright. Kalau ada two set of data, kita kena label each graph or kita write dia punya key. Okay. Mungkin tak nampak bila tak buat lagi. So, jom kita buat sama-sama. Teacher show you. You all buat sama-sama dengan teacher, okay? So, tadi teacher dah cakap, paksi X ni mestilah MV. So, first sekali ambil pembaris. Alamak, kenapa dia tak nak keluar pembaris? Jam. Okay, dah. So, ambil pembaris, gariskan semua sekali. Kalau dalam kes ni, dia dah bagi kita dah kat mana dia nak suruh kita start the graph untuk paksi X. Paksi Y. Ni paksi Y kita tahu. Okay, lepas tu paksi X dekat sini. You boleh letak dekat tempat I letak tu atau you boleh letak je kat bawah ni. Tak ada masalah. Boleh je. Dua-dua pun boleh. Sini boleh. Nak letak kat atas ni pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Kali ni, because of dia dah letak kosong-kosong kat situ and kita nak start kosong juga kat situ untuk paksi X. So, teacher letak kat tengah. Okay, macam tu. So, cik padam yang ni tahu. Alright, next kita akan tanda setiap senggat yang dia gelapkan sikit ni. Tanda. Yang ni kena tanda tahu. Setiap apa yang teacher tunjuk ni, you kena buat satu persatu. Sama macam ni bila nak buat table. Korang dah pernah belajar pasal table ke sebelum ni? Dekat dalam topik, dalam belajar maths, ada tak belajar buat table? Ada. Okay. So tahu dah lah kan macam nak buat table kan? Lepas tu kita labelkan, tadi teacher cakap apa? Kalau X dia adalah apa? MV. MV kita apa? MV kita adalah yang ni kan? MV duduk dekat X. Lepas tu RV duduk dekat Y. Korang baca soalan terus tanda macam ni. Okay, terus tanda je macam tu. Supaya korang tak fikir-fikir, tak sehati dah nak buat graph tu senang gila. Dia dah tahu macam ni, tanda tu terus tahu dah. Okay, MV dekat X, MV tu korang ambil je semua benda ni, tulis dekat dia punya bawah ni.
So, apa dia? Concentration of chloride solution. Don't forget to tulis dia punya formula. Mole per decimeter cube. Mole per decimeter cube. Macam tu. Boleh. Lepas tu, paksi Y dia adalah percentage change in mass. Tulis dekat tepi sini. Percentage change in mass. Unit dia apa? Percent. Okey, dapat? Jangan tulis lain daripada tempat yang teacher cakap ni. Okey. Kalau dalam maths, I rasa diorang ajar you all, cikgu maths ajar you all untuk labelkan paksi Y tu dekat sini kan? Dekat sini. Betul tak? Yes. Lepas tu paksi X diorang suruh label kat sini. Betul tak? Korang minta maaf tau, tapi ini syarat dalam biologi. Korang jangan tersilap. Bio, maths. So kalau bio memang tempat untuk label tu kat sini, tempat yang I buat ni. Satu, bila your parents minta I buat kelas, I rasa benda-benda macam ni I kena share awal-awal. Sebabnya nanti sepanjang 2 tahun ni, korang terus boleh implement so dia akan ingat. Sebab you akan jumpa macam-macam graf tau. Nanti fizik macam lain pula cara dia. So you be careful. Okay, be careful. Cik bagi tahu siap-siap. Benda ni selalu sangat pelajar tertukar-tukar. Okay. So tolong ingat yang bio punya. Ingat tau. Practice make perfect. You jumpa paper 6, you cuba buat. Okay, next. Kita nak letak dia punya skala. Okay. Skala untuk paksi X begin with 00 sampai 08. Okay. Nampak Dia dah bagi dah kita kat sini. Kalau kita tak label, kalau dekat sini, ya Allah. Okay. Kat sini adalah untuk paksi X sini 0.0. Lepas tu 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 2.0. Okey. 0.0 kalaulah dekat sini kita memang nak start dengan 0, maka 0 tu kita tak letak pun tak apa. So, you tak payah tulis yang ni pun boleh. Biar macam tu je. Boleh. Tak ada masalah. Boleh. Okey, sebab memang kita nak start daripada origin tu 0, maka kita boleh biar origin kita tu 0. Tak payah tulis apa-apa. So, understood. Sini, yang kat sini ni memang sama. So, kita dah tahu dah kat sini pun adalah 0, 0 juga. Okey, so tak payah label. Nanti dia jadi macam semak. Macam tu je. Okey. Lepas tu untuk paksi Y, paling tinggi nilai dia adalah berapa tadi? 28.1 negatif. Betul? Okey. Atas sekali 16.8. So, IG ni dia dah bagi dah tahu. Dia dah tahu dah paling tinggi berapa. So, kalau ikutkan ni, teacher rasa dia adalah skala 10. 10, tengok dia punya unit adalah okay, 1 decimal place. You nak letak 1 decimal place boleh, tak nak pun tak apa. Tapi kita punya 0.0 tu dah letak dah decimal place. So kita letak je lah decimal place dia adalah 10.0, 20.0. Bawah jangan lupa letak negatif 10.0, negatif 20.0, negatif 30.0. Okay, dapat? Dapat tak? Buat sama teacher tak? Senang kan? Senang gila. Okay, so now kita nak plot. Plot, kita guna pangkah boleh X. Masa kosong 16.8. So cari masa kosong 16.8 dekat paksi Y. Masa X adalah kosong
paksi Y adalah 16.8. So dekat sini adalah 15. So 16 tu kat mana? 16 tu kat sini. 0.8. Dia nak dekat dah dengan paling yang atas sikit. Macam tu. Lepas tu 0.2 berapa nilai dia? 0.2 adalah 4.9. 0.2, 4.9 tu dekat dengan 5 dah. Tanda. Should I take other colours? Boleh lah Okay. Korang, bila kita tanda, masa kita nak plot, tadi 4.9 kan? Nak tanda 4.9. Dia dekat dengan 5. 5 tu kat sini. So, korang tanda, korang punya plotting tu, make sure jangan lebih daripada this one. So, you tandalah XU dekat sini. Jangan lebih. Okay. Rupa dia macam tu. 4.9 Dapat Allah. Hilang pula dah. 4.9 tu, tengok Cici tanda sekali lagi. 4.9. Jangan lebih-lebih sangat. Kalau lebih sangat nanti dia jadi extrapolation. Extrapolation tu tolak markah 1 untuk plotting. Rugi. Susah payah buat graf, tiba-tiba hilang markah. Tak mau, okay? Next, bila 0.4, bacaan dia adalah negatif 10.9. Masa 0.4, bacaan adalah 10, negatif 10.9. So, here is 10. Sini adalah 11. So, dia punya reading dia dekat sini. Macam tu. Kalau 0.6, negatif 23.9. Negatif 23.9. 123.9. Okey, kat situ. Kalau next adalah 28.1 kan? 28.1 adalah 5, 6, 7, 8 sini. Setuju? Cik settle dah buat graf. Korang punya graf dah siap? Lepas dah siap graf tu, korang sambung. Ambil pembaris. Korang guna pensel lah kan? Buat ni semuanya kena guna pensel tau. Dia punya garisan paksi dia. Cuma tulis guna pen. Tulis yang mana guna pen? Tulis yang ni guna pen. Tulis ni kena guna pen. Tulis ni also kena guna pen. The rest, plotting semua kena guna pencil. Okay. Ni ada syarat dia tau. Jangan langgar tau. Okay, now. Cik nak tunjuk macam mana kita nak sambung graf dalam biology. Letakkan pembaris you all macam tu. And then sambung, Allah. And then sambung point ke point. Ambil pembaris, letak dekat point dia, sambung. Siap. Lepas tu, sambung lagi. Dia akan jadi macam kotak-kotak sikit lah. Berpetak-petak kita punya graf. Tak apa, it's okay. Nanti masa SPM baru kita buat graf yang smooth. Untuk IG seksi tak payah smooth. Dia akan berpetak-petak macam ni. Senang kan? Bapak senang. Senang gila. Tak tahu nak cakap apakah kesenangan lain yang lebih senang berbanding graf IGCSE. Okay, macam ni korang akan dapat full mark. Siapa sama graf dia dengan teacher? Okay, teacher tunjuk macam mana IG bagi markah kat kita, okay? Macam mana examiners bagi markah kat kita. Okay. First sekali dia akan bagi markah bila MP1, marking point number 1. Axis label with unit. Ada axis, ada unit. Ada axis label dengan unit. Dapatlah saya MP1. Okay. MP2, suitable even scale and plotting are occupy at least half. Suitable even scale. Even bermaksud kalau jarak dekat sini adalah 0.2, jarak kat sini pun 0.2. So even. Sama. Okay. Lepas tu
area to plotting area occupies at least half the grid in both direction. Bermaksud dia akan check ni adalah size tau. Size graf kita tu besar tak? Occupy tak 3/4 spaces dia beri. Okey, dia akan tengok dari paksi X dan juga daripada paksi Y. Teacher tunjuk macam mana cara dia tanda Untuk tengok pada kertas graf ni, paksi X dia. Paksi X ni ada graf tak? Ada. Ni graf dia. Sini ada tak? Yes, ada. Sini ada, sini je tak ada. So daripada 1, 2, 3, 4, 5 kotak, 4/5 occupy, ada graf. Ada dilakarkan graf. Okey. Next dia tengoklah paksi Y. Paksi Y sini ada graf, sini ada graf, sini ada graf, ada graf, ada graf. Ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. 5/5 ada graf. Maka cukuplah kota dia lebih daripada 3/4 of the space given are occupied by the graph. So dapatlah MP2. Okay, syarat ni wajib dituruti. Okay. Nombor 3, MP3 adalah at least 4 point plotted accurately plus minus half a small square. Okay. Dia nak tengok half the small square tu bermaksud bila kita tanda tu small square ni dia tak lebih. Dia tak berlebih-lebih. Okay. And suitable line drawn. Kalau dia kata minta line graph, so korang kena buat macam ni lah. Point ke point. Yeay, dapatlah full mark. Okay. Settle untuk graph. Okay, next question. Dia minta kita, apa soalan ni? Sekejap kita tengok soalan dia. From the graph, dia dah suruh kita lukis graph, lepas tu dia minta estimate the concentration of sodium chloride solution at which there would be no percentage change in the mass of the potato cylinder. Show on your graph how you obtain your estimation. Okay, yang mana satu menunjukkan tidak ada perubahan berat resin. Kat mana you rasa tidak ada perubahan resin? Okay, paksi Y kita adalah percentage change in mass. Masa percentage change in mass adalah kosong, dia berapa and tulis dekat tempat jawapan dia. So markah yang diberi kat sini, dia akan bagi you dekat sini MP1, marking point number 1, yang ni MP2. Okay, setuju? Dapat? Senang kan? Paper 6 ni lah yang paling senang, I rasa. Semua pelajar pun rasa memang senang sangat soalan MP6 ni. Okay, next. Kita nak tengok, suggest why the student calculated the percentage change in mass rather than using the difference in mass of the potato cylinder. Kenapa nak kena kira percentage change in mass? Kenapa tak ambil terus final minus initial je? Kenapa? Kerana starting mass was not the same. Perasan tak pada korang punya table tu, starting mass dia tak sama. Ada yang berat 1.13, ada yang berat 1.03, ada yang 1.19. So bila ni tak sama, initial tak sama, maka yang ni CV dia tidak akur. Constant variable tidak akur. So, kalau CV tak akur, tak sama, nanti dia akan jadi tak valid.
variable, fixed variable tak sama, data mungkin tak valid. So untuk memvalidkan data tersebut, maka kita carilah percentage dia. Kaedah ni akan menyebabkan data tu boleh di-compare secara valid. Okey, boleh? Macam result IGCSE 2023, student saya ada 144 orang. Nanti pengetua tanya, batch mana lagi bagus? Batch yang 2023 ke batch 2022 lagi bagus? Saya nak compare, sedangkan 2023 jumlah pelajar 144, 2022 jumlah pelajar 103 orang. Macam mana saya nak bagi tahu yang mana satu lagi bagus? Jadi saya tukarkan dia kepada percentage. Berapa orang dapat A daripada 144, tukarkan dia jadi percentage. Lepas tu yang ni satu lagi yang 2022 pun tukarkan jadi percentage. Maka baru kita boleh compare batch mana lagi bagus dari segi bilangan A. Macam tu. So samalah juga dengan eksperimen kita ni. Bila initial kita tak sama, maka it is good for us to cari percentage change in mass. Compare tu, ambil directly perbezaan dia. Okay. Clear tak? Semua okay? Clear. Yeah. Okay. Guys, Cik nak bagi tahu. Soalan ni soalan bocor. Almost every question paper 6 akan tanya macam ni. Kalau dia minta korang kira percentage. So boleh dah hafal dah skema jawapan ni. Sebab jawapan dia sama je. Okay. Suggest why the student dried the potato cylinder before measuring the mass. Kenapa nak kena dry? Lap dengan tisu. So kita dapat data yang accurate. Remove any excess solution so that it is not included in the mass. Okay, dapat bacaan yang betul-betul accurate. Tak ada excess solution yang ada kat situ. Sebab yang kita nak ukur adalah water yang dah diffuse into the cell by osmosis. Kita bukan nak ambil berat water yang adhere ataupun melekat pada potatoes, bahagian luar sel. No, kita nak yang dalam sel. So nak dalam sel, yang luar kena lap betul-betul lah. Then baru kita ambil dia punya mass. Okay, setuju Okay, now question number 2. This is another technique menjawab untuk paper 6. Figure 2.1 is a photograph of the cut surface of half an apple. Okay, they ask you to make a large drawing of the apple shown in figure 2.1. Macam mana nak buat soalan ni? Okay, ada syarat-syarat dia untuk drawing and magnification. Biasanya kalau soalan tu minta you draw, after that mesti dia ada soalan magnification. So, syarat-syarat dia, bila kita nak jawab soalan ni, you must use HB pencil. Even dekat depan cover page buku soalan paper 6 ni, dia dah mention dah. Use HB pencil. So, starting from now, ask your parents untuk belikan only HB pencil sahaja. So that you get practice. Okay, you boleh practice nak guna pencil. Kalau you nak pakai mechanical pencil pun boleh, asalkan let dia tu beli yang HB. That is reason why they letak perkataan use HB pencil dekat front cover of each question, paper 4 dengan paper 6. Sorry, paper 6. Bila nak melukis mesti guna HB pencil. Kalau nak tanda, nak shade paper 2, also kena guna HB pencil juga. Jangan guna other than that. Okay, sebab nanti dia smudge. Lepas tu dia punya carbon tu leak merata-rata. Nanti data jadi tak tepat. So, gunalah HB pencil. Make sure your pencil are clear, sharp. Your drawing are clear, sharp, unbroken, continuous outline. Dia nak outline tau. Okay. Correct diagram proportion. Kalau dia lukis lebar dengan panjang dia, korang lukis lebar dengan panjang tu pada portion yang sama juga. Macam gambar rajah. Kena ada detail drawing. No shading, no colouring at all.
Must label line should be drawn with ruler. Kalau nak kena label, biasanya gambar rajah, question akan ask you untuk label. So kalau nak kena label, line tu kena lukis guna pembaris dan pensel. Label guna pen. Okay, so that is criteria. Tips untuk drawing. Soalan-soalan drawing. So now, jom kita lukis sama-sama. Okay, kalau teacher ajar my student tips macam mana cara nak melukis. First, korang ambil pensel, korang ada gambar rajah kan? Korang trace dulu atas soalan. Trace bermaksud ambil pen, tengok, sebut dengan mulut sampai dengar kat telinga, trace atas gambar macam ni. Okay, dia bulat licin je, tapi sampai sini dia ada macam daun sikit. Lepas tu macam tu, lepas tu Allah. Alamak, nanti hilang markah. Padam sikit. Okay. Sambung balik. Trace je. Okay. Apa sahaja yang you boleh trace, you trace. Lepas tu ada tangkai. Lepas tu ada kulit sikit, nampak kat sini. Lepas tu dia ada biji. Yang ni pun ada biji, 2 biji. Lepas tu dia ada this one. Nampak tak benda ni? Macam boleh lukis. So selagi you nampak apa yang you boleh lukis, you boleh trace, you trace. Okay, siap. Cik dah siap? You dah siap? Copy. Paste. Siap. Okay, macam tu je lukisan dia. Dia macam ni. Masa kita tracing, macam mana I come with these tips? Saya akan jawab soalan. Sebelum saya discuss dengan student, saya sendiri akan jawab soalan tu. So every time I cuba nak jawab, macam mana I nak explain to student, macam mana I nak bagi mudah untuk pelajar tu melukis. Sebab IG ni dia suruh kita lukis. Ni simple tau. Lukis apple ni simple. Ada lagi dia minta kita lukis gills. You know gills? Ikan tu. Kena lukis lamella dia tu. Ada yang suruh kita lukis nautilus. Oh my god. Ada yang suruh kita lukis feather. You know feather? Feather bird tu kena lukis feather. So I bukan orang yang pandai melukis. Tapi bila keep on kena practice macam tu, kena pressure macam tu, so I cari cara macam mana I nak jadikan dia senang. So I perasan every time I nak faham gambar rajah tu supaya mudah I tulis, I lukis, I kena trace atas gambar tu dulu. Masa I trace, I akan identify apa yang I kena lukis dan tulis kat bawah. So, masa you trace tu, you bukan sekadar trace, but you telling your brain, here got something, here got something, here got something. You sebut apa yang you nampak tu sampai you dengar kat telinga. So, your eyes, your mouth, your ears, semuanya, your hands, semuanya work together to let your brain know how to make sure tangan you bila you lukis tu dia jadi balik macam yang kat atas. Okay. So, by practicing lama-lama I jadi, okay senang je, boleh je buat. So, korang ada 2 tahun tau. So, korang boleh practice benda ni. And, I tell you, IGCSE punya marking scheme untuk gambar dia tak susah pun. Senang je. Okay, sekejap I try to copy this masuk kat kita punya ni. Boleh tak? Hopefully boleh. Yes. Boleh, yes. Okay guys. Alamak, kenapa dia hilang? Ada tempat yang hilang. It's okay. Oh, sorry. Okay.
Nampak tak? Cik tambah sikit dia hilang. Okay. Alright. So markah pertama akan kita perolehi bila kita able to outline is a single, clear, continuous line with no shading. Shading tu ataupun you tak boleh buat macam ni. You nak macam laka-laka. Ni tak boleh. Dia kena smoothly, single, clear, continuous outlines. So kalau teacher ni, you rasa teacher dapat tak? Kalau gambar kat sini macam dapat. Okay, I dapat outline satu markah. Nombor 2. Size occupy at least half the space provided. Because of I trace gambar tadi, lepas tu I copy, I paste kat bawah kan. Jadi benda ni sebenarnya sama dengan size dekat atas. So that I akan hilang markah satu because sama size. Dia kata at least half the space provided, mesti ada the gambar. So I mungkin tak dapat gambar, tak dapat markah untuk size. So outline I dapat 1, size I dapat 0 sebab I lukis tu sama size. You kena buat at least bigger sikit daripada gambar rajah yang diberi. Okay, detail nombor 1 dia kata calyx and stalk which has thickness. Have thickness tu maksudnya tangkai tak boleh buat tangkai macam tu je. You tak boleh buat apple tu macam ni. Ni tak ada thickness. Itu bermaksud tangkai tangkai orang lidi. You tahu orang lidi tu macam mana? Orang lidi tu macam tu. Ada tangan, ada kaki, ada mata, senyum, smile. Ini orang lidi. Orang lidi tak ada thickness. Badan dia macam lidi. So tangkai, stalk is tangkai. Tangkai of the buah. So tangkai buah tu dia ada shape tadi kan? So you kena lukis dia macam ni. Ada gitu, ada gitu, ada gitu, ada gitu. Tak boleh lukis dia satu line macam tu je, cannot. Ataupun you tebalkan dia, no. Tebal macam tu itu dah dikira sebagai shading. Shading salah. Hilang awal-awal lagi outline hilang. Markah outline akan hilang kalau you buat shading. Yang ni tak boleh. Kena macam ni. Okay. And then calyx. Calyx tu this one ya. Teacher dah google dah. Calyx tu yang tu. Yang bawah sekali tu. So tadi I lukis. Tadi kan ada kan. I buatkan yang ni kan. Macam tu kan. So I dapatlah detail 1. Detail 1 I dapat 1 markah. Detail yang kedua is 2 pips. Ada 2 biji. Yes, I dapat 1. So total markah untuk gambar I adalah 3. How about you? Dapat tak full mark 4? Dapat? Dapatlah. Okay? Kalau tak dapat hari ni, esok kena dapat tau. Sebab dah belajar. Boleh? Okay, next. Measure the length of line XY on figure 2.1. Yang ni, Aceh dah pernah ajar korang macam mana cari magnification kan? So kena ukur dulu X dengan Y tu berapa. Korang dapat tak ukur? Siapa berjaya ukur? Cuba share apa jawapan korang dapat. Cica nak guna data. Anyone nak share? Please. Weh, tak ada siapa-siapa ke dalam kelas ni? Ada. Berapa? Ukur dah? Korang tak print? Tak print handouts? Dapatkan handouts? Tak ada orang ukur. Tak ada orang nak share. Betul ni. Cerita ke? Cik tak print, so Cik pun tak boleh nak ukur. So I agak-agak je lah. X, Y tu jarak dia adalah, kita letak 70 mm.
Okay. Calculate the actual width of the apple using the formula and your measurement. So, kita dapat tak magnification? Berapa dia bagi magnification tadi pada soalan? Ha? Mana magnification? Magnification, I kena tengok dekat question. Magnification 1.2. pandai, thank you. Magnification adalah 1.2. So, kita letaklah kat sini. Tadi I bagi berapa? 70 kan? 70 mm. So, magnification adalah 1.2. So, actual naik atas, magnification turun bawah. So, 70 mm divide by 1.2. This is time. So, dapat berapa? Kalau saya guna panjang macam ni, berapa korang dapat? 58.33. 8.33. Okay, dia nak tak lagi apa lagi information yang dia bagi. Dia kata to the nearest whole number. So, nearest whole number kita jadi 58. Yes sir, like that. Settle. Yang ni senang kan? Alhamdulillah. Second question. Kita nak tengok soalan Februari Mac 2023, question variant 62. Okey. Mari kita baca soalan ni sama-sama. Potato cell take up methylene blue dye when the potato tissue is placed into the dye solution. If the dye potato cell are placed in water, the dye will diffuse into the water by what? Oh, dye. Dye dia akan masuk dengan cara diffusion. Tapi water yang bawa dye tu akan masuk secara Osmosis. osmosis. Okay. Next. A student investigated. A student investigated. Selepas tu apa? Selepas tu adalah effect of temperature is the MV. Tulisan saya besar sangat lah. MV. On the diffusion of methylene blue. Diffusion of methylene blue from the dye, that is the RV. Okay. The student used this method. You are provided with a beaker of cold water, a beaker of warm water, and a beaker of hot water. Ada 3 jenis water, cold, warm, and hot. This is what? This is MV. Measure the temperature of the water in the beaker of hot water. Label 1 test tube T, 1 test tube W, and 1 test tube H. Dia ada beaker. Beaker tu dia letak hot water tau. Tapi dia ada 3 test tube. Test tube apa? W, C dan H. And then pada test tube tu, draw a line 9 cm from the base of each test tube as shown in figure 1.1. Place the 3 test tube in a test tube rack. 9 cm akan jadi CV, constant variable. Okay. Fill test tube C with cold water up to the line drawn in step 4. Put test tube C into the beaker of cold water. Fill test tube W with warm water. Blah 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 blah. Letak dekat dalam beaker of warm water. And then fill test tube H with hot water up to the line and then put the test tube H into the beaker of hot water. So kita ada 3 jenis beaker dengan 3 jenis test tube. Okay. You are provided with 3 potato cylinder. They have been soaked in a methylene blue solution and then rinse. So sekarang potato cylinder kita warna apa? Warna blue. Dan place the 3 potato cylinder. Tadi dia bagi 3 potato cylinder being soaked in methylene blue. This is the this is the CV. Dia samakan. Semua kena rendam dalam methylene blue, semua jadi warna biru. Place the 3 potato cylinder on a white tile and cut the 3 potato cylinder into approximately 2 cm in length. This is CV. Tapi CV dia kata approximately. Maksudnya dia macam teka-teka je. Kenapa tak potong betul-betul? Macam tu.
So benda macam ni dia mungkin boleh mendatangkan something. Okay, something tu dalam paper 6 kita panggil dia sebagai source of error. SOE. Saya tulis penuh ya. Source, SOURCE, source of error. Okay. Start the stop clock. Leave the test tube. Place one of the potato cylinder from step A into each test tube. Start the stop clock. Leave the test tube for 15 minutes. This is our CV. After 15 minutes, measure the temperature of the water in the beaker of hot water again. So dia bagi kita and then dia minta kita record the temperature. Yang ni memang teknik dia nak test kita, boleh tak kita baca scale yang dia bagi. Okay. Memang dia nak check skill of you to read scale. So step 2 tu berapa suhu dia? 60? 61 dah. Kan? 61. Okay, kalau macam ni, dia punya senggat tu, dia boleh baca 61.5 paling kecil, paling accurate. Okay. 11. Step 11 ni adalah 35, 36, 37, 38. Yes, 38. Okay. You boleh tulis 61.5, 61.0, 38.0. You pun boleh tulis 61 je. Tak payah decimal place pun tak apa. Okay, kalau fizik yang ni mungkin dia sensitif sikit. Tapi bio dia tak kisah sikit. Dia okey je. Okay, tapi kalau lah katakan yang atas ni you dah tanda 61.0, yang bawah pun kena letak 1 decimal place. Kena bagi dia uniform. Okay, ingat tu. Alamak, padam. Okay. Remove the test tube CW and H from the beakers and shake all the test tube for 10 seconds. Shake 10 seconds could be our CV. Place the test tube into the test tube rack. Observe the intensity of the blue color of the liquid in the test tube C. So this is our observation. Observation tu apa? Observation adalah kita punya RV. RV kita adalah intensity of the blue color. Tada! That is the result. Kalau cold, warna biru tu pale je. Kalau warm, medium, blue. Kalau hot, dark blue color je. And then prepare a table and record the result shown in figure 1.3. Okay, so korang dapat macam mana dia punya result? Macam mana korang nak buat table? Ingat tak cara nak buat table? First column mestilah buat atas dia ni. First column mestilah MV. Second column mestilah RV. Okay. Nak tulis apa teacher kat atas dia ni? Cari je perkataan ni daripada korang punya question. RV tu, ni dah ada dah tanda dah RV ni. Ambil je ni. Letak dekat dalam table kita. Jadi header dia. Okay. Lepas tu, yang ni apa? Ni sebenarnya adalah test tube, betul tak? So, siap dah lah table kita. Apa yang susah? Senang gila. Tak ada yang lebih senang berbanding paper 6. Tulislah. Tulis apa? Tadi tu, yang saya cakap tadi tu. Yang sini apa? Test tube. Sebelah dia apa? Color. Ambil je. Intensity of the blue color. Sebab tu kita kena pandai baca soalan. Pada soalan tu dah ada dah jawapan-jawapan yang kita boleh pakai. Intensity of blue color in test tube. Okay. Kita ada cold,
warm, hot. Kalau cold, warna dia pale. Kalau warm, warna dia medium. Kalau hot, warna dia dark. Tada! Siap. Markah dia berapa? Markah dia 2. Macam mana dia bagi markah kat kita? First, ada table, at least ada 2 kolom, dapatlah MP 1 berserta dengan dia panggil header. Tapi header ni dia tak ada unit. Jadi kita tak payah letak unit. Tak letak unit pun okey saja. Sebab tu yang ni markah dia tak banyak tau. Okay, sebab dia simple, soalan dia senang. Lepas tu yang ni dapatlah MP 2. Settle 2 markah. Siapa buat dia dapat markah? Setuju? Next question. State a conclusion for this result. Macam mana nak tulis conclusion? Kena ada MV, kena ada ARV plus relationship. Okay. Ni kriteria-kriteria pemarkahan. MP1, table drawn with minimum of 2 column and a header line. Macam ni ya. Ada column 1, column 2. Ada header line. So MP1. Lepas tu MP2 dia appropriate column or row heading and correct data recorded in the data cell. Betul dapat MP2. Settle. Okay. Next, dia minta kita bagi conclusion for this result. Apa MV dia? Different temperature. Okay, apa ARV dia? Rate of diffusion of the blue color. Lagi panas, lagi higher rate. Kenapa? Sebab warna tadi tu darker dekat dalam solution yang hot. Boleh? So, macam ni jawapan dia. As temperature increases, diffusion is faster. Kita tak cakap osmosis yang ni. Kenapa? Kenapa kita tak cakap osmosis? Bukan osmosis jawapan dia. Dia adalah diffusion. Sebab responding variable kita adalah color of the dye yang diffuse out daripada potatoes tu. Bukannya kita ambil berat potato kan? Kita tengok warna dye yang keluar daripada the potato. Setuju tak? Boleh? Boleh. Right. Next. Identify one possible source of error in step 8. Cikgu cakap tadi. Source of error. Betul lah step 8 ni ada source of error. Apa error dia kat sini? Error dia could be time soaking in the methylene blue. Tak tahu berapa lama. Adakah semua sekali ke 3 potato cylinder tu dapat peluang yang sama untuk di-immerse dekat dalam methylene blue. Kalau different time, mungkin different color yang dia simpan dekat dalam the cell. Okay. And then dia kata 3 potato cylinder potong approximately je. Kenapa approximately? Kena state betul-betul lah. Cut the potato into 2 cm length. Settle. Okay. So that might be a source of error. Actually, untuk source of error ni dia ada satu teknik tau. Yang ni bukan teacher saja-saja buat atau bina sendiri. Yang ni cikgu-cikgu biologi terima daripada examiners. Examiners adalah orang yang marking paper you. Okay. Paper IG ni kita hantar ke Cambridge. Sampai kat Cambridge dia akan scan setiap page of your question booklet. Lepas tu dia akan hantar kepada examiners. Examiners ni seluruh dunia. Okay, ada seorang examiner untuk paper 0610, dia orang UK tapi dia bekerja dekat Singapore. Nama dia Dr. David Martindale. Okay, dan dia ni selalunya every year akan dijemput untuk datang Malaysia bagi training kepada cikgu-cikgu biologi seluruh MRSM IGCSE. So kita orang akan berkumpul kat satu hotel, 2 hari dia akan ajar kita orang cara nak mengajar, cara nak belajar, cara nak ajar pelajar. Okay. So, masa dia explain tentang source of error, dia bagi tahu formula ni. Okay. Kalau error tu adalah daripada variable. Okay. Variable ni kita kena betul supaya kita dapat data yang valid. So,
B. Variable untuk dapat data yang valid. A. Apparatus untuk dapatkan data yang accurate. R. Repeat the experiment supaya kita dapat data yang reliable. So boleh dapat VAR. V. Variable validity. A. Apparatus accuracy. R. Repeat reliability. Dah? Daripada sini, maka kita boleh tengok reliable. Nak dapat how to make the experimental data reliable. Boleh percaya data kita tu betul dengan cara kita repeat the experiment beberapa kali. Okay. To increase ataupun kita increase number of sample. Instead of ukur 1, ukur 10. So increase number of sample. Repeat eksperimen tu beberapa kali. Contoh, kalau teacher buat eksperimen pertama, teacher dapat bacaan dia adalah 20 mm. Eksperimen kedua, teacher dapat data tu adalah 13 mm. Okay. Sama tak jawapan tu? Tak sama kan? Satu 20, satu 13. Yang mana yang betul? Tak sure lah yang mana betul. Apa kata kita buat sekali lagi? Bolehlah kita buat kali ketiga. Dapat bacaan dia adalah 19 mm. So you rasa yang mana betul? Nombor 1 dengan nombor 3. Nombor 2 ni kita tak boleh percaya sebab nilai dia jauh daripada range. That how repeating experiment allowing us to get reliable data yang boleh dipercaya. Okay? By doing that, kita boleh identify kalau ada data daripada yang kita buat eksperimen tu adalah anomalies. Anomalous adalah data yang keluar daripada range, terkeluar daripada range. Mungkin masa kita buat eksperimen tu ada benda yang kita tak fixkan betul-betul, tak jadi constant variable, maka dia ganggu result kita. Okay? So, data yang macam ni kita kena cancel dia keluar daripada kita punya eksperimen data. So, dalam kes ni, I hanya boleh pakai bacaan nombor 1 dengan bacaan nombor 2. Bacaan bacaan 1 dan soalan bacaan 3. Nombor 2 tak boleh diguna pakai because dia adalah anomalous. Because dia out of range. Okay. Dapat. So, kalau kita repeat experiment, we are going to get reliable data. And we can cancel anomalous data. Okay. Yang I sebut tu skema jawapan tau. Kalau dia soalan tanya you kenapa kena repeat eksperimen ni? So that we can identify the anomalous. So that we can get reliable data. Macam tu. Okay, A, accuracy. Macam mana dapat accuracy? Kita kena guna apparatus yang betul. Kalau apparatus yang kita pakai itu sesuai, maka kita akan dapat ukur changes tu dengan accurate. Contoh, kalau kita nak ukur volume, kita gunalah burette instead of measuring cylinder. Okay. Kalau bacaan tu kecil, gunalah shrink kecil supaya data yang kita dapat tu very accurate. Okay. Kalau kita nak maintain temperature, kita guna water bath. Kalau kita nak ukur berat sesuatu, gunalah weighing scale ataupun electronic balance yang sensitif. Maka kita akan dapat data yang accurate. Okay, validity, variables. How to get valid result? Kita kena fix constant variable, kita kena sama. Kalau constant variable tak sama, maka kita kena buat cara macam tadi. Cari percentage change. Macam tu. Okay, biasanya kita guna perkataan same untuk menunjukkan yang data yang kita nak buat ni mestilah sama, so dia valid. So variable tu mesti sama, so data tu valid. Okay. 3 perkara ni, VAR ni sebenarnya perlu difahami betul-betul supaya korang boleh jawab soalan planning experiment. Planning experiment ada 6 markah. Tapi hari ni memang teacher tak boleh nak ajar you. Later dekat maktab nanti, you minta your teacher help you to write a good planning experiment. Planning experiment 6 markah, you letak ketiga-tiga perkara ni dekat dalam eksperimen you, you dah dapat 6 dah markah. Okay.
Next, kita nak try jawab soalan tadi. Dia kata identify one possible source of error in step 8. Dia tak jaga apa? Apakah error yang dia buat? Error dia adalah dia tak control the fixed variable, kan? So kalau fixed variable tu tak control, maka data kita boleh jadi V. Variable tak jaga, tak valid data kita. So apakah error yang dia buat tu? Dia tak ukur betul-betul. So korang boleh bagi differences in concentration of dye in the cylinder because difference in time soaking. Okay. Atau you boleh bagi differences in length of the potato cylinder. Itu source of error dia. Okay. Macam mana nak overcome the source of error? Use ruler to measure the length of potato cylinder at 2 mm. Settle lah? Okay. Ada satu soalan kadang-kadang dia minta kita how to overcome the source of error. So kita kena suggest lah. Gunakan apparatus yang betul. Okay. Next question. Identify one safety hazard in the investigation. Apa yang hazardnya bila kita guna potato? Tak hazard pun. Tapi kita guna pisau. Pisau tu adalah hazard in the experiment. So dia suruh identify je tau. So you bagi jawapan, the use of scalpel to cut the cylinder. The use of knife to cut the cylinder. Cylinder apa? Potato cylinder. Okay? Macam dah laju dah ni. And then kita guna hot water tadi. Hot water pun hazard tau sebab dia bahaya. Okay, the reading on the thermometer in figure 1.2 shows that the maintenance of the temperature of the water during the investigation was a source of error. Suggest an improvement to reduce this error. Macam mana? Dia kata early investigation tadi suhu dia berapa? Siapa ingat? Berapa suhu asal kita tadi? Tada! Suhu asal 61. Selepas berapa minit kita rendam? Rendam 15 minit. Selepas 15 minit kita rendam, suhu turun jadi 38. Apa tu? Dia tak control the fixed variable. Kalau fixed variable tak jaga, data tak valid. Macam mana nak jadikan suhu tu maintain 61 juga? Kita kena insulate the beaker. Okay. Improvement to reduce this error. Kita guna insulator, kita pakai cloth, insulate the beaker, atau kita boleh guna thermostatically water bath. Okay. Tak kisahlah, janji you boleh explain macam mana cara you nak make sure that the 61 degree Celsius tu tak turun sepanjang 15 minit. Okay, kalau I boleh guna thermostatically ni pun boleh, atau kalau dekat maktab I tak ada thermostatically ni. So macam mana cara kita orang buat? Kita wrap the beaker with cloth. You tulis jawapan macam tu pun boleh diterima dalam soalan ni. Setuju Okay. The student did not repeat the investigation and only collected one set of results. Explain why it is better to collect several set of results. Tadi ada bagi tahu dah. Kenapa kita kena buat several set? To get reliable data and to identify anomalous result. Dapat? So, bila you faham VAR, you senang nak bagi jawapan. Sebab terms-terms dia tu memang tetap. Kalau repeat tu untuk singkirkan anomalous, untuk make the data reliable. Okay. Lagi soalan minta state the independent variable and independent variable in this investigation. Adakah ini soalan sama macam tadi? Tak, ni soalan baru I rasa kan. Oh. Yang ni kan? Yes. Masih lagi soalan B. State the independent variable and dependent variable in this investigation described in 1B. Apa independent? Independent dengan dependent. Apa beza dia? Dependent adalah RV. Independent adalah
MV. So what is the MV? Different temperature kan? So bagi jawapan dia manipulated variable, independent, dependent. Ni soalan lain kan? Sorry, teacher rasa salah susun soalan. Oh, betul. Soalan baru. So, kena baca soalan ni balik. Okay. Does a student investigate the effect of surface area on diffusion? Effect of surface area tu apa? Effect of surface area ni adalah kita punya MV. Diffusion tu apa? Dia punya RV. Okay. The student use this method. They cut 4 cubes from a potato. Each cube should be a different size. Effect of surface area, different size. Okay. Put the potato cube into a methylene blue solution for 24 hours. After 24 hours, remove the potato cube from the solution and rinse them in cold water. This could be the CV. Fill 4 test tubes with water. Place 1 potato cube into each test tube. Leave the test tube for 15 minutes. Sama macam tadi Yang ni pun kita punya CV. Some of the methylene blue dye will diffuse out of the potato cube into the water during the 15 minutes. Shine a light through the water in the test tube after 15 minutes. Measure the percentage of light that is absorbed by the methylene blue dye in the water in each test tube. So that is our RV. Apa dia? Percentage of light that absorbed by the methylene blue. The higher the concentration of methylene blue in the water, the greater the percentage of light absorption. So dia bagi kita satu relationship. State the independent variable. What is the independent variable? MV. Dependent variable? RV. So that's why jawapan dia yang ni. Okay. So independent variable adalah surface area of the cube or the potatoes. Dependent variable adalah percentage of light absorbed. Mana nak dapat semua ni? Ada dalam kita punya soalan. Just identify je mana satu you nak pilih sebagai jawapan. Okay, state one variable that was kept constant in the investigation. Ada banyak jawapan, korang boleh bagi. Potato tissue, korang boleh bagi. Time soaking. Adakah saya terkeluar? Sekejap Okey, masih lagi. Kenapa? Adakah saya punya bukan share video, salah. Korang, screen saya korang nampak tak? Screen saya hilang Okay. Now korang nampak screen teacher tak? Nampak. Okay. Sorry. Ada tertekan something. Alright, so state one variable that was kept constant in the investigation. Nampak dah kan screen I? Nampak. Okay. So, boleh jadi tissue or potatoes used. Length of the time for the soaking 24 hours tadi tu kan. So korang boleh mention that is as constant variable. Last question. Okay. This is May June 2023 variant 6.1. Dia bagi gambar aja. Carrots. Dia minta kita draw a large diagram of the carrot. Mana question dia? Tengok jap question ni macam mana. Oh, tak habis lagi guys. This. Figure 1.4 is a graph showing the student result. Use figure 1.4, estimate the percentage of light absorbed by the methylene blue dye when the surface area of the potato cube is 18 cm. Dua apa? Bukan cube. Centimeter? Square.
Show on figure 1.4 how you obtain your estimation. Dekat 18. Kat mana 18? So tandalah dekat mana 18, 20, 21, 21, 22, 23, 20. Sorry, dia nak 18 kan? 15, sini 16, 16, 17, 18 kat sini. Okay, so ambil pembaris you, letak dekat 18. 18 cm cube sampai sentuh dekat graf. So this is 18. So korang boleh tanda kat sini 18. And then daripada yang you sentuh the graph, you bawa dia to touch the y axis. Tada! Tak payah buat dotted line ke apa ke, buat je line macam tu, okay? Dalam IGCSE tak boleh ada dotted line. Dotted line tu bukan hak kita buat. Cambridge nak, kalau dia nak guna dotted line boleh. Tapi kita tak boleh. Okay. So korang boleh je buat tanda anak panah macam tu. That is your reading. Berapa tu? 60. 2, 4, 6, 8. Letaklah 68 estimation kita tahu. 68 apa? Percentage of light absorbed by the methylene blue. So korang buatlah kat sini. Berapa tadi? 68. Transfer jawapan tu kat sini. So markah Cambridge akan bagi you kat sini MP1. Dekat sini MP2. So full mark 2. Yay! Soalan ni papa senang. Cikgu laju tak apa Okay. Question nombor 2. Dia ada soalan nombor 1 tapi teacher tak ambil because bukan dalam topik 3. Okay, yang ni yang nombor 2 tu dalam topik 3. Figure 2.1 is a photograph of a cross section of a root from a carrot plant, Daucus carota. Draw a large diagram of carrot root cross section that shows the layers visible in the figure. Dia nak layers je tau. Dia nak layers je. Jangan tulis lebih-lebih. Dia cuma nak layers sahaja. So, kita pun macam mana tips dia? Lukislah. Lukis paling luas sekali. Oh, I rasa yang ni I dapat markah rendah sebab tergerak-gerak. Macam tu. Okay. Lepas tu saya nampak layer apa lagi yang saya boleh sketch atas gambar rajah ni. Saya rasa saya boleh sketch this one sebab dia different ni. Dia different layers. Lepas tu saya ada layers yang ni. Yang ni. So yang ni dia ada tempat yang muncung tajam. Ada yang tak tajam. Okay. Lepas tu yang ni lagi lah. Sini ada tajam sikit. Sini ada tajam. Sini. So apa sahaja yang korang boleh trace. Korang lukis. Dia akan bagi space kat korang tau. So korang kena lukis dekat space yang cukup. Macam tu. Dapat lah. Okay. Saya rasa saya akan hilang markah dekat outline. Saya tak dapat markah outline. Kenapa? Saya tak dapat markah outline kerana saya ada putus. Ada overlapping kat sini. Ada putus lagi. Syarat untuk dapat outline adalah clear and single line and no putus-putus. Okay. Size. Saya tak dapat size sebab saya copy je. Korang kena lukis besar. Kena cover 3/4 of the space given. Lepas tu detail nombor 1. Okay, yang ni kena tengok jawapan dekat sini. Dia bagi detail nombor 1. Ada 3 or more layers. I dapat sebab I buat layer 1, layer 2, layer 3, layer 4. I buat 4 layer. So I dapatlah detail 1. Detail 2, dia minta kita white line layer with a point at approximately 9 o'clock position. Ni.
Ni nombor 12, ni nombor 6, ni nombor 3, ni nombor 9. Nampak tak? Kena ada point. Line putih tu kena ada pointed sikit dekat nombor 9. Saya dapat. Tengok gambar Raja saya lukis tadi. Mana dia? Kat sini. Hilang guys, hilang. Tak. Outline saya tak dapat. Size saya tak dapat sebab saya tiru je. Layers detail 1 saya dapat. Detail 2, yes saya ada ni 1. So saya dapat 2 markah. Korang kalau buat sendiri tak guna iPad, lukiskan tangan dekat atas kertas, korang mesti dapat dua-dua tu. So full mark 4. Setuju? Tolonglah setuju. Okay, next. Dia minta kita ukur length of PQ. Siapa dah ukur PQ? Saya bagi PQ sama dengan 70 mm. Kenapa 70? Sebab 7 is my lucky number. Tiba. 70 mm. Okay. Dia nak suruh kita calculate the actual diameter. So, 70 mm divided by, magnification kita berapa? Times 6. Times 6. So equal to berapa? 70 divided by 6. 11.666. Dia nak 1 decimal place. Jadi jawapan you 11.7. Tada! 3 marks. Saya setuju. Korang setuju tak? Mohon setuju. Ada lagi ke? Yes. Saya dah buat dah. Okay. Yang ni dia tanya independent variable sahaja. Okay. Dia bagi satu lagi eksperimen. Dia kata, a student investigated effect of concentration of salt solution is our MV atau independent variable. On the mass of carrot cube. Oh, this one dia ambil mass. Akhirnya RV atau dependent variable. Carrot were cut into cube. Each side of the cube was 1 cm in length. The initial mass of the carrot cube was measured and recorded. This is RV initial. Each carrot cube was put into a different concentration of salt solution. This is MV atau IV. The carrot cube was left in the salt solution for 1 hour, CV. After 1 hour, the carrot cube were removed from the salt solution and dried with a paper towel. This is, dipanggil apa ya? Mengelakkan sulfurel lah. Okay. The final mass of each carrot cube was measured and recorded. This is RV final. State the dependent variable in this investigation. Obviously, kita dah ada kat situ. Dependent variable kita adalah RV. Apa dia? Mass of the carrot cube. Okay. Two variable that were kept constant. Time to immerse in the solution. Lagi satu, apa CV kita? The side of the cube is 1 cm length, also a CV. Sekejap. Okay. Boleh bagi initial size, initial surface of the carrot. Boleh bagi type of the plant tissue used, that is the carrot. Soaking time, which is 1 hour. Drying method, lap dengan tisu. Boleh dijadikan sebagai constant variable. Okay, why it was important to dry the carrot cube before measuring the final mass? Kita dah jumpa soalan tadi kan? Kenapa? Supaya kita buang all the extra solution. Because kita nak tengok solution yang ada dekat dalam sel, bukan yang melekat pada sel. Okay, next dia minta kita buat graph sekali lagi. Okay? So, kenapa yang ni? Okay, this is the graph. Siapa graph dia sama dengan teacher? Graph dia cantik macam saya. Bukan. Macam graph saya.
Dapat Senang kan? Papak senang. This is all easy. Okay. So access level with unit macam biasa. First you kena tahu yang ni adalah MV. MV mesti always dekat X. RV always dekat Y. Okay. Suitable line, linear scale and data occupy at least half the grid in the both direction. Okay, tengok part CS dulu. Ada graf, ada graf, ada graf, ada graf, ada graf, ada graf. Tak ada. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 6 daripada 7 space ada graf. Ada graf, ada graf, ada graf, ada graf, ada graf. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 per 6 paksi Y ada graf. So, well, my scale is good. Okay, satu lagi teacher nak pesan. Yang ni bukan teacher cakap tau. Ni examiners cakap. Bila kita nak buat axis tu, nampak tak? Nilai dekat sini 0.0 berapa tu? Nilai dia 0.0 something kan. Wajiblah kita label kita punya paksi Y tu lebih tinggi berbanding highest point, highest value of our experiment. Okay, dapat tak? Ni, korang kena label dia lebih tinggi berbanding nilai yang tertinggi. Kat bawah pun sama. Korang kena letak nilai lebih tinggi berbanding nilai kat sini. Okay, syarat tau, wajib. You tak boleh stop sampai 0.15 atau you stop sampai 0.05 sebab yang ni tak nak label lah, tak cantik. Tak boleh guys. Cannot. Okay, so label korang mestilah mencakupi segala data yang telah diberi. Okay. Ni examiners pesan. Dia pesan sangat. I rasa because ramai orang buat salah yang tu. So dia macam tahun yang kita orang jumpa dia tu, Dr. Davids memang mention, you jangan lupa this one. Dia taklah cakap bahasa Melayu. Tapi dia memang macam like seriously pesan kat kita orang. Okay, 6 point plotted accurately. And then suitable line drawn point to point. Yay, dapatlah full mark 4. Daripada tadi, dia minta kita cari percentage change in mass of the carat cube that was placed in 0.4 mole per decimeter cube solution. Yang mana satu? This one. Siapa ingat formula dia? Final minus initial. I tak tahu my Apple Pencil ni dah macam tak mau bekerjasama. Times 100. Dia jadi putus-putus. So bukanlah sebab I salah lukis. My pencil ni tetaplah nak betul ke perempuan semua betul kan. Initial kita adalah this one. Final is 0.90 minus initial 0.96 divide by initial, that is 0.69 times 100. So what is your answer? Dia bagi MP1 macam ni, MP1. MP2 bila you tulis jawapan tu betul, that is negative 6.25. Dia tak bagi syarat apa-apa. Dia tak kata pun nak 2 decimal place ke apa ke. So you just bagi je lah apa yang korang dah dapat. Kalau korang calculate, you akan dapat negative 6.25. Settle. The student did not repeat the investigation and only collected one set of results. Explain why it is better to collect several sets of results. VAR, repeat untuk reliable data and cancel anomalous. Sarah. Sama jawapan macam tadi. Tak, saya cakap soalan-soalan macam ni dia keep on repeating. Dia adalah soalan bocor. Dia tukar-tukar eksperimen je. Soalan dia lebih kurang je. Yay, dan habis. Alhamdulillah. Saya dapat bagi korang teknik menjawab paper 6. I hope that dengan kelas teknik menjawab ni, korang akan rasa soalan ni macam senang and more motivated untuk jawab soalan. And I remind you, semester 1 nanti examination dia mesti akan keluar paper 6. So, kena cari ruang, kena cari peluang untuk praktis apa yang teacher dah ajar kat you. Nanti teacher share my slide.
Okay, dengan Mr. Muklis, Encik Muklis. Nanti I hope dia boleh share dengan you. I ada record tapi proses nak download the record session tu dia ambil masa sikit. So macam I tak sempat nak tunggu settle satu-satu. Ada satu yang I dah share dengan Sarah. I think Sarah PM saya untuk minta the video. So nanti mungkin saya akan share melalui Sarah juga kot. Okay, so boleh minta dengan Sarah siapa-siapa yang perlukan video ke kelas kita. Okay guys, so that's it for me. I hope you can get benefit from the class. So best of luck for your examination. That is my number. If you have any question, just PM me. Okay, kalau I sempat, I akan reply. Kalau I tak sempat nak type, I akan bagi voice message sahaja untuk explain apa yang question you tanya. Okay, ada apa-apa question from the floor? Ada soalan? Berapa orang je lah tinggal dalam kelas kita ni, korang ni kan. Mentang-mentang cuti. Okay, Fadilah. Hihihi. Ada berapa orang ni? Ada berapa orang? Nampak lah, mana nak tengok. Ada 55 orang je, sabar je lah. I doakan ya Allah Tuanku bagilah 55 orang dapat A+, A star IGCSE nanti. Terang hati you. Dapat jawab dengan cemerlang untuk paper 6, paper 4 and paper 2. Okay guys, kalau tak ada soalan apa-apa, kita end. Yes, siapa yang angkat tangan tadi? Oh, nak bagi I love. Sayangnya. Semoga kita jumpa lagi di lain masa, insyaAllah. Pokoklah teacher jalan-jalan pergi Alor Ghazal nanti kan. Bolehlah jumpa. Okay, Cia ada produce satu buku. Buku tu actually adalah compilation of question paper 4 dengan paper 6. I ada cakap dengan cikgu Haslina. Tapi it depends on your parents lah. Kalau your parents sudi nak belikan buku tu, boleh je contact teacher. Teacher boleh arrange lah untuk hantar ke MRSM. But it's good actually for you to have a book of compilation past years. Tak kisahlah korang nak beli kat mana-mana, kat Shopee ke, past year question tu buka daripada awal. So kalau my books, I ada analysis. So you katalah you belajar topik 3. So you tengok dalam buku tu ada list of question in topic 3. So you cuba jawab. Paper 6 pun ada kat situ. So you jawab. So dia practice make perfect. Belajar biology dia tak boleh belajar je. You kena cuba letakkan all your knowledge into good answers. Okay? Okay guys. Good luck for your coming semester 1, semester 2, 4 semesters for IGCSE. I minta maaf kalau ada apa-apa kurang. Segala kekurangan tu daripada kelemahan I. Okay. Segala tips yang I bagi tu, I bagi kat semua. Okay. You boleh share, you boleh buat apa yang ni. Boleh share juga dengan your seniors. Okay. With that, I minta maaf kalau ada apa kurang, masa terkurang ke. Okay. Bahan tak cukup ke, I minta maaf sangat-sangat. Alright, with that, kita tutup kelas kita dengan surah Al-As dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asna insana fi khus illa alladziina aamanu wa amilus solihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. I have class with Form 5 malam ni untuk SPM. OMG, doakan kita semua berjaya cemerlang untuk dapat A+ SPM. Okay, bye everyone. Assalamualaikum. Sarangnya. Thank you, Miss. Bye. Thank you, Miss. Bye. Thank you, Miss. Bye, Miss. Bye, Miss. Thank you. Bye. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. Bye. Alah, semua ilmu I bagi. Love you. Yeah. Sarangnya.